Min. Min. Eh, tak nak main pula. Eh? Tadi nak main. Min. Min. Min dah sarapan kan? Hari kita exercise sikit ni pagi-pagi. Jom exercise. Exercise. Apa yang exercise bari? Bangunlah. Bangunlah. Min. Min bangun. Bangun. Dia exercise nampak macam muka dia manis sikit. Tak masam-masam. Oh, yo, yo, yo. Oh, no, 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 no. Cuba up, up, up. Dah. Min boring Lagi-lagi. Banyak lagi tu lemak-lemak tu nak dikurangkan. Min. Tak nak main dah ke? Tak nak main dah? Enak. Main gua makisah enak. Main bola. Okay. Dah, kejap je Min. Min. Tak ada laser, dia suka laser. Ha? Laser mana laser? Tak baik pun. Dah. Min. Perut tu kenapa macam tu? Min, perut jejak dah Min. Nak dah. Min. Sekejap je main, Min. Panggil adik.
adik kau pun lepas tu tu habis tak cukup tanah. Eh, cepat. Mesej lah. Eh. Ha. Ini tak nak main. Dah. Gimana ada? Nak duduk atas tembok? Dia duduk atas tembok tadi. Pagi dah sarapan eh. Awal lagi ni 7:30 dah makan eh. Habis dah pun. Eh, nak lagi ke? Mi. Tak nak lah dia. Sana. Sana. Nak. Okey lah. Hang ini dia pes. Tak nak sudah lah. Apa keringa macam tu? Tak nak. Alah. Kenapa tak nak? Kenapa keringa macam tu? Aduh. Malasnya. Nak ayam lagi? Min nak ayam lagi? Min nak ayam lagi? Alamak Min. Cepatlah Min. Jom main lagi ha? Ni. Ha. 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 Min. Kom. Ani, daun. Tak nak main daun. Hey. Alah, Min tak ada mood lah. Kenapa nak buat adik dia keluar kejap lagi? Eh. Min dah sarapan. Dah. Min sarapan apa tunjuk? Apa Min sarapan? Tu, dia makan. Ayam. Dah habis makan tadi. Okeylah. Alright. Okey. Okeylah, nanti nak cari nak ambil adik dia kejap. Eh. Eh. Nanti baba ambil adik, Min jaga eh. Eh. Okey. Cium sikit wangi tak ni? Wangi. Wangi lagi lah. Min, jiran sini kata Min dah lama tak pergi rumah dia orang eh. Makan. Oh, dah pecah tembelang eh. Min selalu balik lewat, Min pergi lepak rumah orang, makan rumah orang eh. Eh. Jangan Min. Eh. Semenjak kena kurung ni dia orang kata mana abang Min. Jangan makan lah. Makan rumah sendiri eh. Eh. Min suka makan kat rumah orang. Patutlah balik malam. Ada girlfriend yang kat satu. Yeah. Okay. Tidur. Okay. Tidur eh. Balik, tidur. Okay, bye. Kita nak pergi ambil adik-adik dia. Okay, siapa-siapa yang dah dapat t-shirt tu hantar WhatsApp dekat kakak eh. Kalau dah t-shirt dah dapat. So ni ada lagi, ada lagi ada lagi 560 lain lagi yang tak hantar. Eh, okey. Berat berapa kg? Tak, hari tu 6 dekat sebelum sakit dia 7 lebih. 7 kg lebih sikit. Tapi sekarang ni dia kontrol makan sikit. Okay. Dia tengah picking up ni. Kan? Min, jangan lebih 7 kg lah Min. Nanti tak sihat. Okay. Ke Singapura. Singapura hari ni ada satu dua orang je dah post kat Singapura. Esok dia Singapura, minggu depan insyaAllah mesti dapat.
Dan kalau kita post, selalunya ke Singapura dalam masa 2 hari. 2 atau 3 hari lah ikut dekat immigration macam mana. Ya? Yeah? Okey, apa lagi? Kenapa Min termenung? Min, kenapa termenung, Min? Yang mengenangkan nasib. Ya? Yeah? Hidup seorang bujang. Nak kahwin tak boleh. Yeay. Berapa harga baju tu? Harga baju ada dekat tu lah. Kita ambil nanti kalau tak apa-apa WhatsApp. Ada? Dah buat keluar? Tu adik ada? Oh, sini. Oh, Uci. Uci dah ramai peminat lah Uci. Ada orang request kenapa video Uci sikit sangat. Uci, sini. Kenapa belakang Uci tu ada warna oren dah? Kak. Ni Uci. Tengok tu. Apa budak ni jadi macam tu? Uci nak apa? Uci, belakang Uci ni apa ada colour ni? Orang kata kita warna hitam, tapi officially orang panggil royal blue. Apa royal blue? Nak makan sayur? Makan sayur lah pula. Mana rumput dia? Kat belah mana? Kat bawah, Kak? Tak pesan minum. Min, nama San, Min. Main sikit aja rehatnya lebih. Macam dugung je Papa tengok. Selambat perut. Mana? Okey. Oci, tak mau. Oci. Basah lah. Basah. Rumput dia kat mana? Situ. Pergi kat rumput. Rumput situ. Ya. Oci dah berat lah. Pergi makan. Cik kat situ ada rumput. Rumput kat situ. Mana rumput dah? Kak suapkan ni lah, Kak. Petikkan ni. Dekat teman. Mana? Meh, sini. Dulu kat sini kan? Dah tak ada lah tempat ni. Ini. Berderap-derap. Nak lagi? Sini. Kat sini je. Dia tak kerti lah. Kakak tengah cari Uci. Kakak pandai pergi cari kan? Nah. Papi ke tu? Ha? Papi keluar. Papi? Okay, Min, tolong jaga Papi. Alamak. Ini budak nakal ni. Dah pakai tali. Malam tadi pun terlepas. Puas aku kejar cari kau. Cici. Kak suap kakak, dia tak kerti pilih juga. Menggelupur nak makan. Yang tu ke? Siapa mana? Kak, mana ambilkan dia daun? Makan dia. Duduk kat sini tempat dia.
Cirit eh. Ni, papi. Sini, sini. Nah, makan. Oci pun main kat sini je. Makan. Kak cari kan, Kak, untuk papi. Kita mandikan dia. Tak semalam dia main kat bumbu. Semalam dia main kat bumbu. Dia jumpa ke? Uyo. Abang tu pantau daripada jauh je. Eh. Macam balik ke? Cik kotor lah. Tak apa, kejap mandikan dia lah. Min tak payah. Min dah M-A-N-D-I tadi kan semalam. Kak. Ya, Ocik. Kak carilah Kak petikkan dia. Kesian ni. Dekat abang. Abang kesayang kau. Kak mainlah sama-sama. Hey. Eh, hey, ni main ni. Ni. Oci. Oci. Oci pun tak layan ya. Min, pergi tengok adik Min. Min pergi tengok adik. Jangan bagi dia pergi tepi tu. Pergi jaga dia. Tengok, jangan bagi dia. Marah dia, jangan bagi dia. Dia nak kacau kebun mama. Marah dia, marah dia. Dia territory dia, dia tak bagi nampak. Eh, asal Min marah? Oh, cik nak pergi kebun, mana dia bagi? Oh, dia marah. Dia tak bagi Oci masuk kawasan kebun dia. Syoloh. Adik tak apalah. Adik tak pecahkan lampu lah. Oh, ini drama spontan ni. Min, adik tak apa. Dia tak pergi Oci pergi kat kebun. Takut. Eh, baba yang suruh tadi. Jangan bagi Oci main jauh-jauh. Pergi main sana. Pergi main kat ni. Abang tak bagi tu. Abang tak bagi. Ini kawasan ni tak boleh. Ini kawasan dia. Oi, memang ramah. Min, Min, Min. Dia nak lepas, Min. Rehat makan kejap. Dia tak bagi. Ni kan tempat dia. Cik balik. Ni tempat dia. Jadi dia tak bagi kucing-kucing. Oci jangan pergi situ tau. Tau. Tak. Min, Min. Ini. Ini mama kau gantung pokok kat sini. Min, Min. Tak tahu. Duduk depan. Duduk situ, duduk situ. Duduk situ. Jaga gate pula. Okay. Ini terbelit budak ni. Min. Min tunggu kat pintu, Min. Jangan bagi dia keluar, Min. Sini. Sini.
Ini propa ni. Bawa makan sekejap lagi ni. Tak, abang tunggu kat situ. Aduk situ. Cacah je makan daun lah. Empat pagar lari. Min. Ni Min. Min. Min, kau patut ni. Sial, mana lah tu. Buka lah, tak sampai hati pula. Buka lah. Boleh kejar tak galeri lagi? Boleh. Ha? Main luar ke? Ajak orang jalan luar. Din bawa dia? Luar kena buat sebab ada kereta. Main kat luar. Ha? Kesian dia. Dia tengok berapa hari, tiap-tiap hari dia tengok. Oh, kan dah lari. Hari-hari tengok daripada tingkap mana boleh tahan. Kan? Ha, buat dia jalan-jalan. Min duduk sini je. Okay. Min duduk sini je. Tak takut ke tu nanti Oci pergi kebun Mama? Sekejap. Tapi sebenarnya dia cek pokok ni. Ni pokok makanan daun tu. Ada dekat pokok. Tak tahu ni pokok apa. Ni? Dia nak makan sini je. Tak apa, dia jaga. Dia buat ke mana tu? Okay. Mana? Tak berani pergi situ? Tengah manja. Manja? Kakak nak buat apa? Ambil TikTok? Nak buat TikTok. Oh, kakak nak buat TikTok tu. Panas sini. Dia takut dengan apa? Kucing kakak. Dia nampak burung. Ni manja. Kucing British Shorthair ni dia manja-manja dia. Dia tak macam kucing kampung manja dia. Dia manja macam ni je. Bila kita peluk-peluk dia tak nak. Apa pasal tu? Nampak burung. Nampak burung? Nampak burung. Sini banyak burung. Pagi-pagi sedap. Mana papi? Papi kat luar makan rumput. Kita ambil attention ni, Min dah lari dah. Cik tak mau? Cik tak mau? Cik. Nah. Janganlah sondol pokok tu. Nanti kan nampak Abang Min oi. Cik. Kan kena pukul kan. Bapa pegang Min, nanti Min kejar dia. Cik Min.
Ada Min. Min dah kat luar tengok adik. Okey. Mana dia ni? Kat luar eh. Oh, kat pokok ciku. Okey, bye semua. Nak cari Min kejap. Tiga Abdul. Dari mana? Abdul Wahab. Wahid. Eh, tu dia. Oh, eh, patutlah papi takut ni. Kenapa? Takut abang Min eh? Min. Alamak, Min. Kau boleh lepas mandi anak aku ni. Abang Min. Dia sebab dia tengok papi ada kat luar tu. Kau guling-guling kat situ baru nak bye. Eh, kereta, Min. Min. Masuk. Patutlah badan berkelarah. Dia tengok papi ada kat luar tu, dia pergi keluar tu. Kan? Dia ada... 5 minit kemudian baru keluar. Habis wangi-wangi kau. Kalau tangan aku bercalang semalam. Tu. Dia tengok lah. Urut sini. Min. Dia urutkan ni, Din. Panggil dia. Min. Nak urut tak ni? Urut sini. Urut sikit ni. Kena kidnap juga ni, kan. Okey. Min. Okay lah, dekat sikitlah. Mana tahu. Okeylah. Bawa ambil dia masuk dalam, panggil dia keluar, tangkap dia. Panas eh? Tak nak? Ha? Tarik dia boleh keluar dia? Takut papi kat mana? Papi? Bapa pegang papi. Ah, sanggup kat pokok. Dah macam anjing pula. Sekejap, papi. Papi ni yang risau. Usahlah, Din. Ha, ikut sekali. Ha, pergi. Min-min, eh? Dia jaga adik dia. Tu yang dia keluar tu. Buat masuk lah dua-dua. Buat. Kalau buat tu, dia ikut tak masuk? Okey, terpaksa nak pergi tangkap budak gemuk ni kejap. Okey, bye. Bye.